Jadi salah satu daripada 4 fundamental force of nature itu adalah nuclear force, tenaga nuklir. Oops. Satu daripada fundamental force of nature itu adalah nuclear force. Kenapa, Doren? Let's use untuk nuclear force. Let's go with green, perhaps. Let's use green. Nuclear force. Ataupun tenaga nuklir. 3 yang lainnya adalah gravity, elektromagnet, dan satu lagi adalah nuklir juga. Tapi kita rangkumkan sekali. Kerana nuclear force boleh dibagikan kepada 2 jenis. Satu strong nuclear, satu lagi weak nuclear force. Jadi nuclear force adalah apa yang kesinambungan daripada video sebelum ini. Nuclear force adalah apa yang membolehkan, let's say this is a nucleus of an atom, katakan ini adalah nucleus suatu atom, dan yang digelapkan ini mewakili proton. Okay, this is our proton. Jadi proton kita tahu is positively charged matter, perhaps we can call. Jadi proton adalah bercharge positif, sementara yang tidak digelapkan ini adalah neutron. Neutron, as the name suggests, neutral, tidak ada charge. Tulis neutral, tidak ada charge. Tapi, okay, we know by law, menurut dia punya peraturan, bila ada benda yang bercharge positif dan ada benda yang bercharge negatif, barulah positif and negative attract. Tapi di dalam sesuatu nukleus of an atom, kita ada proton yang positively charged digumpalkan sekali dengan sesuatu yang tidak ada charge. Jadi by right, bila kita gumpalkan sesuatu yang sangat kecil dalam kondisi yang sangat, dalam ruang yang sangat kecil juga, by right, proton should repel one another. Kerana ada positif dan tidak jauh daripada situ ada lagi satu positif. Maybe di sini neutral, tapi positif, of course, tenaga yang paling, charge yang paling dominan di dalam nukleus itu adalah charge positif. Jadi by right, they should repel one another. Tapi the question is, what is holding them together? Apa yang membolehkan proton-proton bercharge positif ini melekat antara satu sama lain? Dan inilah yang kita namakan sebagai nuclear force. Daya nuklear. Daya nuklear yang kuat. That's what's holding these positively charged protons together. Lepas tu kita ada nuclear force ada 2. Satu, daya nuklear lemah. Jadi yang kuat ini adalah apa yang holding, yang membolehkan sesuatu nukleus itu kekal wujud dalam sesebuah atom. Jadi, nuklear, bila kita bercakap tentang nuklear in science or physics, kita tidak boleh lari daripada topik. Let's use a different color. Blue. Nuclear fission. Satu. And then, the second one is nuclear fusion. Jadi briefly, let's touch briefly on nuclear fusion first. Kedua-dua nuklear ini, daya nuklear ini, menggunakan daya nuklear kuat. Okay, strong nuclear force. Satu, nuclear fusion. Nuclear fusion adalah apa yang kita dapat saksikan pada permukaan matahari itu sendiri. Di mana H, kita ada atom H, abundance of atom H. Apalagi selain daripada hidrogen yang dapat ditemukan pada kuantiti ataupun pada kuantiti lah, pada kuantiti yang sangat tinggi pada permukaan matahari. Selain hidrogen kita ada helium. Okay, helium. Tapi apa yang menariknya adalah helium yang terhasil, yang wujud di permukaan matahari itu sebenarnya adalah hasil fusion, gabungan 2 atom hidrogen. Bila digabungkan 2 atom hidrogen, terhasillah helium. Jadi kerana permukaan matahari yang sangat panas dan pressure yang sangat tinggi disebabkan oleh tarikan graviti yang wujud di sekeliling matahari itu sendiri, maka 2 atom yang berbeza, bukan berbeza, 2 atom yang sepatutnya tidak berkantum, tidak bergabung pada level nukleus,
pada level nukleus, akhirnya bercantum dan bergabung pada level nukleus dan membentuk helium. Oke, lazimnya bila dua atom bergabung, they form two types of bond. Bila mereka bergabung, mereka bentuk dua bond. Dua jenis bond. Satu adalah covalent bond. Covalent bond berlaku apabila berkongsi. Let's say hidrogen ada satu atom, bukan satu atom, satu elektron, dan hidrogen yang satu ini lagi ada satu lagi elektron. Jadi untuk mencapai kestabilan di ruangan orbit atom tersebut, mereka berkongsi, masing-masing berkongsi satu atom supaya nomor satu atom lagi, masing-masing berkongsi satu elektron supaya nomor elektron, bilangan elektron pada lingkaran orbit atom tersebut menjadi genap. Karena hanya dengan mencapai kegenapan itu barulah atom tersebut boleh menjadi atom yang stabil. Jadi bila mereka berkongsi atom ini kita namakan sebagai covalent bond. Satu lagi adalah apabila let's say kita ada sesuatu elemen ataupun suatu atom yang tidak lengkap. Oksigen lah. Oksigen ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6. Jadi menggunakan octet rule, untuk mencapai kestabilan, oksigen memerlukan dua lagi elektron. Dan apabila dua elektron ini diterima, let's say ada elemen lain yang memberikan elektron kepada atom oksigen ini, instead of berkongsi di sini, covalent bond, kongsi. Di sini, instead of berkongsi, atom yang kedua ini telah memberikan elektronnya kepada oksigen. Begitu saja. Dan atom yang kedua ini akan kehilangan elektronnya, 2 elektron. Menjadikan atom ini ataupun elemen ini bercas negatif 2, kehilangan 2 elektron. Sementara atom apa pula negatif 2, positif 2, akan kehilangan 2 elektron. 2 elektron bercas negatif. Oke, jadi apabila dia kehilangan 2 elektron, dia mencapai cas positif 2. Sementara atom untuk oksigen ini pula mendapat 2 elektron dan menjadikan atom oksigen ini bercas negatif 2 kerana dia memperolehi 2 elektron. Jadi ini adalah a form of ionic bond. Ionic bond adalah apabila elektron ditransfer daripada satu atom ke atom yang lain. Jadi itu nuclear fusion. Bila dua atom yang berbeza lagi pula, dua atom yang sepatutnya tidak bergabung pada level nukleus. Jadi di sini kita bercakap tentang bond tadi, apabila yang terlibat cumalah elektron saja. Tapi pada level nukleus, apa yang berlaku adalah proton dan neutron di dalam nukleus hidrogen itu digabungkan. Jadi digabungkan sekaligus merubah nomor nukleon dan jisim atom tersebut, menyebabkan terhasilnya helium yang lebih berat daripada hidrogen. Jadi dalam nuclear fusion, atom yang digabungkan itu menjadi lebih berat. Dalam nuclear fusion, berat. Semakin berat. Atom yang digabungkan, dua atom itu menjadi semakin berat, menghasilkan sesuatu yang lebih berat. Nuclear fission pula, ingat kedua-dua proses nuclear fusion dan fission ini berlaku pada level nukleus. Nuclear fission, pembelahan nuklear. Pembelahan nuklear adalah berlaku apabila atom di tengah-tengah atom macam biasa ada nukleus. Dan nukleus ini yang terdiri daripada gabungan proton dan neutron ini kita dibelah di dalam makmal menggunakan kaedah adalah mesin yang mereka gunakan. Tapi lazimnya menggunakan pancaran neutron. Kita tembak, mesin tersebut tembak. Dan nukleus ini menggunakan neutron yang dipancarkan terus kepada nukleus of the atom, dan sekaligus menyebabkan tembakan partikel neutron ini membelah nukleus tersebut. Jadi kita tahu apa yang membolehkan ke semua
proton dan neutron itu melekat bersama adalah nuclear force. Jadi nuclear force adalah daya nuklir yang sangat kuat. Apabila kita belah ikatan antara proton dan neutron ini, kita akan sekaligus membebaskan tenaga nuklir yang sangat besar. Let's say ini adalah dua bahagian nukleus yang terbelah. Kita akan mewujudkan tenaga nuklir yang sangat besar, bom, meletup. Okay? Menghasilkan tenaga yang sangat besar, dan ini adalah apa yang kita boleh saksikan di dalam logi nuklir. Logi nuklir ataupun kita boleh saksikan dalam penghasilan bom nuklir. Bom nuklir. Now, last question that we want to ask regarding this two process, nuclear fusion dan nuclear fission. Adakah proses nuclear fission dengan nuclear fusion ini an exothermic or endothermic process? Jadi jawabannya adalah, senang saja, nuclear fission prosesnya adalah exothermic. Exothermic reaction adalah reaction, exothermic reaction, bukan proses. Exothermic reaction, karena kita membelah dan membebaskan tenaga yang sangat banyak daripada nukleus tersebut. Begitu juga dengan nuclear fusion. Kita menggabungkan dua atom yang sepatutnya tidak bergabung, tapi kita paksa dia bergabung menghasilkan sesuatu elemen yang baru, daripada hidrogen kepada helium. Okay, that's it.